Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Deal Equal Project, channel perpaduan Nusantara. Hai guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam perpaduan, salam Nusantara, salam bergabung. Kita kembali ke dalam channel saya, iaitu channel Deal Equal. Apa khabar anda yang berada di Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei, Thailand dan seluruh Nusantara? Saya doakan anda sihat sejahtera dan dimurahkan rezeki guys. Hari ini guys, kita akan react satu video yang sungguh menarik berkenaan antara isu antara Indonesia juga Malaysia, iaitu kita pergi ke channel ML Studio dengan video yang bertajuk Nusantara Siapa Punya. Okey guys, tanpa membuang masa dan kiraan 3, 2, 1, kita tonton video ini guys. Kalau pernah nampak pergaduhan lah kononnya kita boleh katakan antara netizen Malaysia dan juga netizen Indonesia ni macam tidak berkesudahan. Bahkan sekecil-kecil perkataan pun boleh jadi pencetus kepada pergaduhan tu. Contoh macam pergaduhan nasi goreng, pergaduhan cendol. Cendol dari mana? Batik dari mana? Banyak isu yang dipertikaikan oleh netizen Malaysia oleh Indonesia ni. Satu lagi isu yang menjadi pertikaian klaim sana klaim sini adalah terminologi Nusantara. Kenapa? Apabila Malaysia menganggap diri mereka ini Nusantara, ada beberapa orang rakan-rakan kita daripada Indonesia tak suka. Dianggap macam Malaysia ni pula sahaja nak inklusif dalam Nusantara, padahal mereka bukan Nusantara pun. Kita kena faham dulu Nusantara tu apa maksud dia. Nusantara berasal daripada perkataan Sanskrit. Nusa bermaksud pulau. Antara masih antara lah. Dia daripada bahasa Sanskrit yang dibawa ke dalam bahasa Melayu. Bahasa Melayu kan dia ada sedikit serapan daripada bahasa Sanskrit. Jadi Nusantara maksudnya antara pulau, itulah Nusantara. Maksud Nusantara dekat dua negara ni berbeza menyebabkan mereka tidak sehaluan. Ini berkaitan dengan pendidikan lah. Kalau rujuk dalam PRPM ataupun Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka ni, Nusantara tu maksudnya Kepulauan Melayu, maksudnya mencakupi Malaysia, mencakupi Indonesia, mencakupi Filipina, termasuklah Singapura dan juga Brunei semestinya. Jadi itu maksudnya Nusantara dalam definisi dekat Malaysia. Tapi dekat Indonesia tidak sama. Kalau buka internet, tengok dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, Nusantara tu maksudnya Indonesia. Jadi rakan-rakan kita daripada Indonesia ni dekat sekolah mereka diajar Nusantara ini adalah Indonesia. Kalau kita nak bincang sejarah Nusantara ni, bila perkataan Nusantara ni wujud dalam lipatan sejarah, ada kisah dia. Mula muncul perkataan Nusantara dalam rekod sejarah pada tahun 1334. Kisah Patih Gajah Mada, janji Gajah Mada dalam Pararaton lah, dalam buku Pararaton. Dalam tu ditulis bahawa dia tidak akan makan sambal selagi mana dia tidak menguasai seluruh Nusantara. Nampak tak betapa pentingnya sambal ni kepada Nusantara, sehingga sumpah setia pun disandarkan pada sambal. Itu budaya kita, budaya serumpun. Jadi makan sambal. Okey? Tapi selepas itu senyap. Dalam dokumen-dokumen sejarah tak dijumpa pun terma Nusantara sehinggalah awal abad ke-20 ketika nasionalisme, era nasionalisme dah. Dan Nusantara itu digunakan di kedua-dua Malaysia dan juga Indonesia untuk menentang penjajah. Indonesia dia gunakan istilah Nusantara untuk menentang Belanda. Malaysia pun gunakan Nusantara untuk menentang British. Antara tokoh dia lah, kalau kita dah sebut tokoh macam dekat sini kita ada Ibrahim Haji Yaakob. Dia gagaskan semangat Nusantara untuk menyatu padukan semua Melayu, bukan setakat dekat kawasan Semenanjung ini. Kalau dekat Indonesia pula, kalau kita tengok dalam lipatan sejarah Indonesia pada tahun 1945 selepas Indonesia merdeka, Ki Hajar Dewantara dia kemukakan kepada Soekarno untuk menggunakan istilah Nusantara sebagai nama negara Indonesia. Tapi Soekarno tolak. Sebab dia berkaitan pula dengan pendapat sejarawan barat. Dia katakan Nusantara tidak sesuai merujuk kepada Indonesia sahaja, sebab dia lebih difokuskan kepada kawasan-kawasan pulau di bahagian Hindia Belanda. Jadi Nusantara pada hari ini sebenarnya apa maksudnya? Kalau kita lihat sebenarnya Nusantara, terminologi Nusantara selepas dua-dua negara ini dah merdeka, dia dah berubah maknanya. Bukan hanya merujuk kepada politik dah. Dalam ASEAN pada tahun 2005, Nusantara ini sudah disinonimkan dengan kebudayaan serumpun dekat sini. Kebudayaan serumpun maksudnya budaya yang ada dekat Malaysia lebih kurang sama dengan budaya Indonesia dengan sedikit perbezaan. Itu kita sebut sebagai budaya Nusantara. Thailand, Filipina dan Kemboja sekali lah. Cuma yang selalu bergaduh dekat internet ni dua negara ni je. Kan? Kita tak pernah jumpa pula orang Thailand pergi bergaduh pasal terminologi Nusantara ni. Walaupun Brunei sekali pula, Brunei, Singapura, kita tak jumpa mereka bergaduh tentang terminologi ni. Hanya netizen Malaysia dan Indonesia sahaja. Tak tahu apa. Ya kan? Padahal Filipina, Brunei itu kan, Singapura itu pun sekali tergolong di sama-sama kita tu.
Tapi yang bergaduhnya Indonesia juga Malaysia. Tapi kan yang suka bergaduh ini apa guys? Yang suka bergaduh ini sebenarnya adik-beradik. Begitu. Bergaduh manja-manja pasal perkataan, pasal makanan, pasal apa ya. Ya, yang bergaduh itu sebenarnya kalau yang selalu bergaduh itu memang adik-beradik ya. Tapi Singapura dengan Brunei nggak bergaduh ya. Pelik juga. Benar juga ya. Apa masalah dua bangsa nih? Itulah. Ya, apa masalah Malaysia dan Indonesia? Itu dia guys, satu video yang agak pendek tetapi padat ya penerangannya tentang Nusantara, apa maksudnya Nusantara di Indonesia, apa juga tanggapan Nusantara di Malaysia itu. Tapi apabila kita lihat tadi penerangan itu ya, sebab apa kita selalu bergaduh, sebab pengertian Nusantara di Indonesia dan juga Malaysia itu berbeda guys. Nah, sebab kita akan mengatakan bahwa kalau kami Nusantara itu tadi dinyatakan sebagai kepulauan-kepulauan Melayu yang ada di sekitar kita ini. Dan manakala Nusantara itu pada awalnya dahulu pernah diajukan untuk dijadikan sebagai nama untuk Indonesia. Dan perkataan Nusantara ini telah pun diterapkan di dalam pendidikan di Indonesia guys. Dan kini Nusantara juga di Indonesia itu merujuk kepada satu lagi tempat pusat pentadbiran barunya akan dibina di Kalimantan guys. Bagi saya usahalah kita bergaduh tentang perkataan Nusantara ini karena maksudnya mungkin di Malaysia berbeda, mungkin di Indonesia juga berbeda, tetapi kita mempunyai maksudnya. Oke guys, pastikan kita tetap mempereratkan ukhuwah kita. Sudahlah kita bergaduh pasal Nusantara ini. Ayolah kita merayakan kesamaan dan menghargai perbedaan-perbedaan antara Malaysia dan juga Indonesia. Oke guys, pastikan Anda pergi ke ML Studio sebab dia memberikan video-video yang bermanfaat. Jika Anda suka dengan reaction saya guys, jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum, bye bye.